berapa ujian seperti ujian lisan uh, bahasa Melayu dan uh, minggu depan Selasa dan Rabu uh, your English oral. Okey, memang ini merupakan masa yang genting dan amat mencabar. Tapi walau apa pun kita terpaksa menghadapi dan mengharungi saat-saat genting ini ya. Eh? Uh, sebab ah uh, Covid-19 ni betul-betul menguji kita. Uh, apatah lagi dengan subjek sejarah subjek wajib ambil dan wajib lulus. Jika tidak, anda mungkin tidak akan dapat sijil eh. Okey. Hari ini kita akan bincang beberapa perkara penting uh, tentang subjek 1249 stroke 1 dan 1249 stroke 2 sejarah SPM eh. Okey, sekejap saya share. Okey, sebelum uh, saya mulakan kalau ada soalan uh, boleh kemukakan. tolong respon eh kalau Okey, pelajar boleh nampak ah. Okey, thank you. Okey, yang ni tak ada. Alright. Uh, suka saya share ini. Anda sepatutnya dapat markah seperti inilah. Eh? Skor wajaran untuk SPM sejarah. Ini secara sepintas lalu. Jika skor anda dalam 126 hingga 140, anda lah pelajar A+. Eh? 126 hingga 140 itu bermaksud kertas 1 campur kertas 2 eh anda akan dapat 90 hingga 100 bermaksud anda adalah pelajar A+ dan seterusnya A A minus B plus dan 0 hingga 55 markah anda dapat eh G. So kita tak boleh ke sana eh kita tidak boleh berada di sana. Target kita adalah 76 hingga 70 eh, ataupun anda mendapat atau memperoleh 50 hingga 54 markah. Kita dah dapat C. Eh, kredit kredit kita. Ini adalah target kita. Okay, eh? Yang ini wajib. Tolong ingatlah. Anda mesti berusaha untuk mendapat markah-markah yang tertera di sini. Okay. Now, ini mungkin dinanti-nantikan oleh ramai pelajar. Eh? Sebab paper kita adalah pada 9 hari bulan 3 9 hari bulan 3 eh paper kita pada 9 bulan 3 jadi kita kena fokus pada bahagian berikut ini adalah berdasarkan analisis yang dibuat oleh banyak sekolah di luar sana okey cuba lihat saya bagi dua tajuk atau bab penting dua bab penting dalam tingkatan 4 warisan negara bangsa. Hampir semua sekolah, hampir semua sekolah menyasarkan bab ini. Eh, dia ingin menguji awak tentang pengetahuan dalam bab ini. Warisan negara bangsa. Eh, itu bab satu tingkatan empat. Terdapat empat topik dalam bab ini. Tajuk pentingnya adalah latar bangsa latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat. Sebelum kedatangan barat. Yang kedua adalah ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Yang ciri-ciri ini ada dua kelas. Dia boleh uji awak tentang ciri-ciri negara bangsa kerajaan alam Melayu. Kerajaan alam Melayu. Okay. ada empat ciri. Dan dia boleh uji awak tentang ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Enam ciri. Yang empat asas daripada kerajaan alam Melayu tambah lagi dua daripada negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Kalau kerajaan alam Melayu dia nak uji awak empat iaitu raja, undang-undang, wilayah pengaruh dan rakyat manakala tambah lagi dua dalam kesusastraan Melayu Melaka ialah lambang kebesaran lambang kebesaran kedaulatan lambang kebesaran dan kedaulatan okey you kena berhati-hati dengan dua-dua soalan ni dia cakap eh ramai yang tanya ciri-ciri negara bangsa. Dia ada dua. Ciri-ciri negara bangsa, kerajaan alam Melayu dan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Yang kedua adalah kebangkitan nasionalisme. Okey, kebangkitan nasionalisme. Ada lapan tajuk di bawah kebangkitan nasionalisme ini. Ada lapan tajuk. Ya, lapan tajuk. Maksud nasionalisme. Ha, apa yang dimaksudkan dengan nasionalisme. Okay. Dia ada pendapat toko. Pendapat toko tentang nasionalisme ini. Okay, buku awak menyenaraikan tujuh orang tokoh. Yang ini boleh keluar kelas kalau tokoh dia keluar dalam apa? Struktur. Okey, perkembangan idea nasionalisme di barat. Kena tahu tentang dua revolusi penting di bawah tajuk ni. Revolusi keagungan 1688. Revolusi Perancis 1789. Yang menjadi favorite guru-guru untuk diajukan sebagai soalan dalam periksaan percubaan dua revolusi ni revolusi keagungan adalah di England keagungan England parlimen ingat keagungan England parlimen tujuannya adalah untuk mengembalikan kuasa parlimen manakala manakala revolusi perancis 1789 revolusi perancis adalah satu lagi revolusi yang mengurangkan atau menjatuhkan kuasa raja. Senang awak nak ingat, ingat macam tu. Okay. Di bawah tajuk kedua kita, tingkatan empat. Lepas tu kita akan lihat perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Di Asia, seterusnya di Asia Tenggara. Lepas tu kesedaran nasionalisme di negara kita. Ha, ini sangat penting. Kesedaran nasionalisme di negara kita. Yang ini boleh dikemukakan sebagai soalan bagi tahun 2021. Batch 2021. Okay. Kerana ia melibatkan beberapa perkara beberapa toko beberapa pertubuhan eh faktor gerakannya yang melibatkan golongan agama penulisan kreatif penghasilan novel cerpen puisi penerbitan akbar kemunculan golongan intelektual you kena tahu eh adanya KMM adanya KMS nanti dalam pertubuhan itu nanti kita akan lihat. Yang penting adalah golongan intelektual, berhati-hati sikit dengan peranan golongan intelektual. Sheikh Muhammad Tahir Jalaluddin. Sheikh Muhammad uh, Sheikh Al-Adi. Sorry, okey. Uh, antara namalah yang tersohor. Peranan uh, apa nama Maktab Perguruan Sultan Idris, SITC. Sultan Idris Teachers College. Berhati-hatilah sikit dengan perkembangan Nasional Smart di negara kita. Penulisan karya kreatif, sebut je karya kreatif, kena ingat Abraham Kajai. Eh, yang tersohor. Nama dan majalah-majalah tertentu. Okey, kita akan lihat nanti. Eh, siapa Muhammad Yunus Abdullah, Siapa Ibrahim Yaakob ha, Ini adalah Bahagian yang penting Dalam bab dua Tokoh-tokoh yang penting Seterusnya kita akan lihat Perkembangan nasionalisme Dan yang paling penting adalah Kesan perkembangan nasionalisme Okey itu tinggal tanpa Dua ni wajib Ada lagi top ha, Yang wajib kita fokus ada lagi topik-topik wajib sebagai pelajar tingkatan 5. Sebagai pelajar tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan. Ada topik-topik yang wajib yang kita tak boleh ramal lah. Benda-benda tu, tajuk-tajuk tu kita tak boleh ramal. Kerana kita mesti tahu. Ah, ha? tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ada topik yang mesti sebagai pelajar, sebagai satu persediaan daripada awal hinggalah ah ha, awal tingkatan 4 hinggalah hari ini adalah topik-topik yang wajib yang kita perlu tahu. Okey, kita lihat topik tingkatan 5. Okey. Of course mungkin anda dah jawab soalan ini dalam peperiksaan percubaan. Eh, kedaulatan. Dia akan tanya konsep kedaulatan, ciri-ciri negara yang berdaulat, kepen pentingan mewujudkan negara berdaulat langkah mempertahankan kedaulatan yang ini adalah KBAT lah. dia akan langkah mempertahankan kedaulatan ni adalah kebat dia akan uji awak dalam kebat Ya, okay, eh cuba lihat kalau ada yang pegang buku teks tingkatan 5 boleh rujuk eh bab-bab ini kalau anda lihat elemen eh, kemahiran pemikiran sejarah dan elemen kewarganegaraan dan nilai sivik Itulah fokus Kebat awak eh? Mungkin kita tak boleh ramal Apakah soalan kebat yang dia nak keluar Tapi kita tahu Dalam buku teks kita Sudah membongkar akan Fokus kebat Dia boleh tanya Tentang kebijaksanaan Menghadapi cabaran Bagi mengekalkan Kedaulatan negara eh? Solid dalam buku teks awak. Kalau anda dah bersedia, anda mungkin dah boleh membuat jawapan bagi empat elemen keluarga negara di situ. Kepentingan kekalkan kedaulatan negara. Eh? Apakah peri pentingnya kedaulatan kepada kita dan bagaimana kita nak mengekalkan. Kebat. Okay, Kepentingan menghormati kepelbagaian budaya dan agama bagi kukuhkan perpaduan bangsa Malaysia. Senang cerita bagaimana kita mengukuhkan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia, kalangan bahasa tu. Dan yang keempat, kepentingan menjiwai identiti negara. Sejauh mana anda menghayati eh, diri anda sebagai warga Malaysia. Identiti. Okay. Perlembagaan persekutuan. Latar belakang Sejarah penggubalan ciri-ciri utama perlembagaan persekutuan. Letak five star dekat situ. Ciri-ciri utama perlembagaan persekutuan. Dan tajuk terakhir dalam bab ini adalah pindaan perlembagaan persekutuan. Raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Satu lagi star question. Dia akan tanya latar belakang pemerintahan beraja dan demokrasi berparlimen, sejarah dan kedudukan institusi Majlis Raja-Raja, Yang di-Pertuan Agong dan raja dalam perlembagaan persekutuan. Okey, inilah fokus kita. Fokus kita adalah Yang di-Pertuan Agong dan raja dalam perlembagaan persekutuan. Amalan demokrasi dan pengasingan kuasa keunikan amalan demokrasi berparlimen di negara kita satu lagi fokus. Ada dua fokus di sini, 3.3 YDPA dalam perlembagaan persekutuan. Kelas nak tanya anda telah menyaksikan beberapa perubahan secara realiti hakikat sejarah yang berlangsung di negara kita dalam 2 3 tahun ini kebelakangannya anda melihat bagaimana institusi diraja mengalami beberapa perubahan menampakkan eh bagaimanakah perlembagaan eh ditegakkan dengan pelantikan yang dipertuan agung penglibatan yang dipertuan agung dalam bidang ini bidang tugas ini eh, dengan uh, appointment eh melantik perdana menteri anda telah menyaksikan dalam 2 tahun ini so berhati-hatilah kelas eh kalau soalan ni keluar peranan YDPA dalam perlembagaan negara kita, bidang kuasanya semua So it's a solid question for you Sebab anda menyaksikan eh, Perkembangan dan laluan sejarah Dalam dua tahun ini okay? okay Next adalah sistem persekutuan Tumpukan perhatian dalam bab ini Sistem persekutuan Okay Latar belakang sistem persekutuan di negara kita Kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Paling tidak pun anda akan jumpa sekurang-kurangnya satu soalan dalam objektif. Berhati-hati. ya. Eh? Bidang kuasa ni ada tiga. Kuasa kerajaan pusat, kuasa kerajaan negeri dan kuasa bersama. Objektif adalah kelas. Eh? Kalau keluar pun boleh jawab. Okey, reaksi tempatan dan negara jiran. Eh, sorry. Uh, kuasa kerajaan. Kera Kerjasama kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri faktor yang mengukuhkan sistem persekutuan. Eh, bagaimana kita kukuhkan sistem persekutuan? Okey. Ini kelas bab 5. Satu lagi satu bab. Anda boleh boleh mengharapkan beberapa aspek ataupun subtopik daripada bab ini bagi tahun 2021. Eh, begitu famous dan begitu banyak aspek yang boleh dikemukakan dalam peperiksaan. Eh? Apalagi eh, peluangnya ternganga besar kerana anda merupakan tahun pertama. Tahun pertama yang bakal menjawab peperiksaan sejarah SPM bagi tahun 2021 silibus baru. KSSM baru. Okay. Ada enam topik. Konsep gagasan Malaysia. Eh? Dalam Pembentukan Malaysia kita akan lihat konsep gagasan Malaysia Gagasan ini dah wujud lama kelas Kita ada satu lagi gagasan sebelum bab ini Nanti saya akan tunjukkan slide Gagasan Malaysia Nombor dua adalah perkembangan idea dan usaha Pembentukan Malaysia Bermula daripada Hotel Adelphi, Singapura Dari situ munculnya idea Eh? Nombor tiga, reaksi tempatan dan negara jiran terhadap pembentukan Malaysia. Kita ada reaksi dalaman dan reaksi luaran. Siapa yang menyokong, siapa yang membantu, siapa yang menyokong pada awalnya, siapa yang menentang pada awalnya dan akhirnya menyokong. Ada beberapa perkara yang kita perlu lihat. Okey, yang seterusnya langkah pembentukan Malaysia Ha, ini adalah kronologi. Soalan-soalan kronologi beberapa kali telah diajukan dalam SPM kelas. Ha. Jangan ingat soalan kronologi dia tak tanya. Misalnya, peristiwa pembunuhan JWW Birch. Ha, pernah keluar dalam SPM tahun lalu. Dan 5-6 tahun sebelum itu. Soalannya sama. Dia adalah ada kronologi. Yang dari hari pertama sehinggalah hari pembunuhan. Dia mesti ikut urutan. Tak boleh lompat. Okey. Perjanjian Julai 1963 dan peristiwa pengisytiharan Malaysia. Ah, ha? pengisytiharan Malaysia. Kita ada pembentukan Malaya, kemerdekaan Malaya dan kita ada pembentukan Malaysia. 31 8 1957, 16 September 1963. Okey. Dan konfrontasi serta usaha menangani. Satu lagi star question di sini. Konfrontasi, konfrontasi antara Malaysia dan Indonesia. Okay. Next adalah cabaran selepas pembentukan Malaysia. Okay. Cabaran dalaman Malaysia. Apa kita hadapi dari segi pembangunan, politik, ekonomi, sosial. Eh? Dan paling genting, Apabila Singapura eh, keluar dari Malaysia, pembentukan Malaysia. Eh, Tunggu Abdul Rahman dengan kata-kata yang popular. Duri dalam daging. Okay. pemisahan, pemisahan Singapura. Lepas tu, menangani ancaman komunis. Ini adalah sambungan daripada tingkatan empat. Tingkatan empat, kita belajar pendudukan Jepun. Kita belajar darurat. Kita belajar komunisme. Sekarang kita lihat bagaimana kita menangani komunisme. Isu pembangunan dan ekonomi serta tragedi hubungan antara kaum. Berhati-hati dengan peristiwa 13 Mei ini. Peristiwa 13 Mei Ada yang berkait Anyone can tell me Apakah perkara penting Berkaitan dengan peristiwa 13 Mei Anyone? Rusuhan antara kaum ya, ya, itu adalah peristiwa Itu adalah peristiwa 13 Mei Apa yang ada satu benda yang berkaitan dengan peristiwa Rusuhan kaum ini Yang maha penting Pilihan raya sebab pilihan raya cikgu. Okey, tak apa nanti kita saya akan beritahu eh. Mageran, mageran, mageran. Mageran, darurat sebelum itu. Manish, darurat sebelum itu. Okey. Ah, balai polis. Okey, good. Okey, mageran. Tahu mageran? Majlis Gerakan Negara. Majlis Gerakan Negara. What is the outcome? outcome yang paling penting daripada magiran? Memulihkan ketenteraan negara. Ha, okay, good. Okay, yang penting adalah lahirnya rukun negara, rukun negara, rukun negara yang kita ambil, kita lihat Indonesia, Pancasila. Indonesia telah pun menerbitkan Pancasila, Panca Lima. Sila ialah rukun undang-undang. Kita telah terbitkan rukun negara. Okey. Tapi nanti kita akan lihat satu demi satu. Okey, itu adalah cabaran selepas pembentukan Malaysia. Okey, next membina kesejahteraan negara. Okey, membina kesejahteraan negara. Di sini pun ada enam tajuk kelas. Yang penting adalah perpaduan dan integrasi nasional. Dasar pendidikan kebangsaan bermula daripada laporan BANS sehinggalah pembentukan dasar pendidikan kebangsaan eh Rahman Talib laporan Rahman Talib okey nanti kita akan lihat dasar pendidikan kebangsaan okey star question kepentingan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan jaga kelas berhati-hati dengan soalan ini bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan Okay, seterusnya, kita ada dasar kebudayaan kebangsaan, sukan sebagai alat perpaduan ini dah keluar dalam SPM eh. Ha? Okey, rukun negara sebagai tonggak kesejahteraan negara. Ini ke arah kesejahteraan membentuk perpaduan. Dan bab 8 membina kemakmuran negara. Okey. Dalam ini ada dua topik penting. Dasar ekonomi baru. Satu lagi perkataan dasar ekonomi baru. Satu lagi perkataan. Dasar ekonomi baru. Anyone? Dasar pembangunan negara. Dasar ekonomi baru. Dasar ekonomi baru. Kita gelar dengan satu lagi perkataan. Tahu? Serampang dua mata. Kita panggil dasar ekonomi baru ni bila dilancarkan semua pemimpin di negara kita kata dasar ni adalah serampang dua mata. Eh? meningkatkan membasmi kemiskinan dan memajukan negara. Okey, melalui lonjakan ekonomi. Okey, dasar ekonomi baru. Okey, pembentukan dasar pembangunan nasional, DPN, DPN. dasar perpaduan negara, dasar pembangunan nasional. Ada dua. Okey, DPN. Ya. Okay, ha? Baik, right. yang penting adalah anda perlu mengetahui pencapaian dasar ekonomi baru dan pencapaian dasar pembangunan nasional. Yang dua ni sangat penting. Sebab dua soalan ni bersifat aplikasi. Aras tinggi. Bersifat aplikasi. Okey, bersifat aplikasi. Alright. Plus, bab sembilan tingkatan lima adalah satu bab yang panjang. Ada lapan tajuk dan anda perlu membaca tajuk-tajuk sub-tajuk sub-tajuk dalam bab ini. Anyone boleh beritahu cikgu, apakah sub-topik yang agak penting dalam bab sembilan tingkatan lima? Bab sembilan tingkatan lima. Dasar luar Malaysia. Kelas. Can you hear me? Can sir. Anyone? Okay, you kena tahu PBB. PBB. Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu, berhati-hati sikit. Pertubuhan Kerjasama Islam, OIC. Eh, ASEAN. ASEAN. Dasar luar. Eh, dasar luar. Jagalah kelas, eh. Okey. Yang ini tadi Cegu kata, sebagai pelajar tingkatan 5 you wajib tahu yang ini. Ini tak payah kita cerita. Tak payah kita ramal. Tak payah ada orang datang ha, tepuk-tepuk beritahu pelajar. Yang ini tajuk penting kelas dah. You kena belajar, belajar. Ha, tahun ni ha. tak ada, tak ada, tak ada. Yang ini adalah wajib. Macam ha, kalau you nak ke sekolah, you kena, yes, Commonwealth you bila pergi ke sekolah dah habis darjah 1 darjah 2 darjah 6 dah habis you, you tahu mau baca you tahu mengira you tahu menulis macam itulah tajuk-tajuk ni eh kalau ada orang kat luar sana kata tajuk ni adalah penting untuk tahun 2021 gelar je tengok dia okey sebab ini adalah macam watafa watafa wajib tahu dan faham you wajib tahu dan faham tak perlu bincang-bincang tak perlu lagi tekan-tekan tajuk ni penerukan Jepun darurat Eh ini nak darurat. Bagaimana kita mengatasi? Bagaimana darurat diperkenalkan? Hmm, Malayan Union. Beberapa negeri telah ajukan soalan ini dalam peperiksaan percubaan. Kena tahu latar belakang Malayan Union. Bermula daripada Perang Dunia Kedua. Tamat Perang Dunia Kedua. itulah bibit-bibit mulanya Malayan Union. Sehinggalah 1948 daripada 45 penghujung 45 sampai 1948 you kena tahu the whole peristiwa yang berlaku di tanah Melayu perang dunia pertama kalau boleh perang dunia kedua lah perang dunia pertama awak detail dalam buku teks kemunculan nasionalisme wajib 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 nasionalisme sistem ali sistem ali kabinet bayangan tokoh-tokohnya portfolionya peranannya kesannya pilihan raya ha. kalau ada pelajar Johor di sini anda sedang menghadapi ha, sedang menghadapi pilihan raya negeri ha, pada 12 hari bulan eh 12 hari bulan nanti you akan lihatlah depan mata awak bagaimana proses pilihan raya dijalankan. Perkara 152. Siapa tahu? Apa itu perkara 152? Perkara 152. Anyone? Perkara 152. Ini adalah akta akta bahasa kebangsaan. Akta bahasa kebangsaan. Very good, Manish. Okay. Akta bahasa kebangsaan. Berhati-hati. Dasar luar Malaysia. Baru tadi saya beritahu. Dasar luar Malaysia. Faktor-faktor. Bagaimana negara kita... Eh? membuat dasar luar Malaysia. Era Tunku Abdul Rahman, dasar luar Malaysia. Era Tun Abdul Razak, buat pertama kali Malaysia membuka pintu kepada negara komunis, ha? negara China, atas dasar kemajuan dan perkembangan ekonomi. Walaupun prinsip kita adalah berbeza, kita adalah demokrasi, dan China adalah sebuah negara demo uh, ni uh, komunis kita masih membuka daun pintu negara kita untuk menjemput negara tersebut untuk membuat hubungan dua hala dari segi ekonomi terutamanya kesukarelawan dan isu Palestin eh berhati-hati penglibatan Malaysia dalam hal-hal kesukarelawan. Yang penting adalah isu Palestin. Hampir lebih tiga suku negeri menyentuh isu Palestin. Pendirian negara kita, bagaimana kita membantu dan sebagainya. Yang di Pertuan Agong. Bidang kuasanya dan peranannya dalam perlembagaan Islamic Country. Organization of Islamic Country, eh? OIC. Okay. Siapa beliau? Siapa beliau? Cepat. You cepat sebab saya ada banyak slide. Wey. You cepat. Datuan Jafar. Nampak seorang je jawab. Okay, eh? You kena tahu. Datuan Jafar, pegawai daerah Batu Pahat, menamatkan kekacauan dan memulihkan keamanan di Batu Pahat. Berhati-hati eh, struktur atau objektif. Mengatur rundingan antara bukan kial, Kiai Saleh dengan ketua Bintang 3. Berjaya menamatkan kekacauan dan bebaskan penguasaan balai polis oleh Bintang 3. Nanti kita akan lihat peranannya dalam penubuhan United Malay National national organization i'm um, no pelajar nampak tak slide boleh tak okay good i can check something wrong others can see Okay. Siapa beliau? Nik in a rapid class. Ni rapid test. Segera. Rapid fire. Nama? Anyone? Hello? Tak kenal? Okay. Seterusnya saya akan tunjuk banyak gambar kelas. Eh? Sebenarnya gambar-gambar ni saya keluarkan, senaraikan daripada soalan-soalan objektif. Kata satu. Rosli Dobi. Merangsang nasionalisme di Sarawak. Menikam Sir Duncan Stewart. Dan peristiwa penikaman ini dikenali sebagai peristiwa sungkit berdarah. Sungkit berdarah. Okey, beliau merupakan anggota rukun rukun 13 dan rakan-rakan bersama beliau adalah Mursyidi Sidik, Awang Ramli dan Bujang Suntong. Perkara asas yang you perlu tahu. Okey. Anyone? Class, you need to respond. lah. Huh? Then only I know you all online. Huh? Any idea? Kenal orang ini? Yes. Muhammad Yunus Abdullah. Sangat penting untuk tahun 2021. Di sini saja you dah dapat banyak markah kelas. Perkara macam ni je dah ada Muhammad Yunus Abdullah. Satu markah. Ha? Merupakan ahli kesatuan Melayu Singapura. KMS. Pengasas. Dua markah menggalakkan ahlinya bergerak aktif tiga markah bergerak aktif dalam pentadbiran mementingkan pelajaran teknik dah ada dua markah kat situ bergerak aktif dalam pentadbiran beliau mementingkan pelajaran teknik dan pengajian tinggi mendorong penubuhan persatuan negeri lain Okay, persatuan negeri lain yang dianggotai oleh kaki tangan kerajaan, yang dianggotai oleh kaki tangan kerajaan, mendorong. Hmm, kalau KMS tak keluar, mungkin orang ini keluar. Kenal? Siapa pernah tengok tak? Ibrahim Haji Yaakob. Okey. Ibrahim Haji Yaakob. beliau merupakan pengasas Kesatuan Melayu Muda KMM. Jangan ingat eh ha? ada pelajar pernah jawab saya kelas eh ha? Kesatuan Melayu Melaka. Dek KMM juga. Okey, yang ini adalah Kesatuan Melayu Muda. Beliau berjuang melalui akhbar Majlis. Akhbar Majlis inilah medianya. Akhbar Majlis ni beliau menentang British, menulis dalam akhbar Majlis menentang idea-idea menentang British. Beliau telah membawa gagasan Melayu Raya. Melayu Raya. Apa itu gagasan Melayu Raya? Gabungkan, ah ha, gabungan tanah Melayu dan Indonesia di bawah satu pentadbiran. Okey, pertubuhan KMM ini Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, gambar ni semua ada. Ah KMM tak ada. Ah Ibrahim Yaakob gambarnya tak ada. Tapi kesatuan Melayu Muda ada. Jangan risau kelas. Yang ini saya uji saja. Okey, kalau gambar keluar dalam peperiksaan, kalau ada gambar, dia akan letak sama ada namanya di bawah gambar. Kalau dia nak uji awak untuk tahu nama, mungkin dia bagi sedikit maklumat, stimulus. Dia akan bagi stimulus dan tanya siapakah toko X. Biasanya dua ni akan terjadi. Sama ada dia bagi nama gambar dan letak nama di bawah, dia tanya apakah peranan beliau. Ha? Apakah peranan toko di atas. Atau dia bagi stimulus sikit. Ha? Merupakan pengasas kesatuan Melayu Singapura, KMS Ha, beliau menggalakkan ahlinya bergerak aktif dalam pentadbiran Beliau mementingkan pelajaran teknik Mementingkan pengajian tinggi Siapakah tokoh X? Ha, dia akan tanya macam ni Jadi sekarang saya tunjuk gambar Dan saya bagi maklumat So either way you can answer the question Okay Melayu Raya Tips apa ni? Okey, gabungan tanah Melayu dan Indonesia dia anggota, beliau ni dianggap sebagai uh, or, or, apa KMM ni dianggap sebagai radical. Eh? dia ada dua kelas eh? sama ada pasif atau radical. Biasanya kelas eh? nanti bila saya cikgu bincangkan nasionalisme saya akan beritahu. Okey, nasionalisme ini dia ada tahap dua tahap. Satu adalah tahap pertama dan satu lagi adalah tahap kedua. Tahap pertama kita kita capkan tahap pertama tu sebagai tahap yang agak pasif. Sebab dia adalah bersifat socio-economy. Tahap satu ni socio-economy. Tahap kedua ni radical. Dia bukan saja socio-economy, tapi dia juga adalah socio-politik. Eh, hmm. okay. Tahap pertama ni setempat. Tahap kedua global. Jadi ha, ada ciri-cirinya lah. Nanti kita akan lihat. Okey. Kenapa dia anggap radikal? Kerana KMM ni berani ya menyuarakan penentangan terhadap kolonial. Iaitu British di tanah Melayu. Membangkitkan perasaan anti-British dalam kalangan penduduk tanah Melayu. Melalui penulisan dalam akbar dan majalah. Eh, ha, terutamanya majlis. Okey, satu lagi adalah KMM ini bekerjasama eh, dengan Jepun. Eh, kejayaan Jepun di tanah Melayu, walaupun ada faktor-faktor lain, masih ada lagi satu faktor yang penting iaitu kerjasama yang telah diberikan oleh KMM. KMM ni mengalu-alukan kedatangan Jepun kerana eh menganggap Jepun akan membebaskan tanah Melayu daripada belenggu British dan KMM berhasrat untuk mencapai objektifnya iaitu gagasan Melayu Raya apabila tanah Melayu bebas daripada belenggu penjajahan British eh mereka berjaya atau tidak Jepun melayan mereka dengan baik atau tidak kerana memberi eh, jasa dengan membantu Jepun menguasai tanah Melayu apa terjadi? Okey. Tapi dua tajuk ni sangat penting kelas. Eh? KMS Kesatuan Melayu Singapura atau Kesatuan Melayu Muda. Berhati-hati kelas. Sudah lama tak keluar. Nampak? Gambar ni ada dalam buku teks. Apa dia? Kita aku dah edit ke ni dulu. Okey. Komunis melumpuhkan ekonomi. Eh? Undang-undang darurat diperkenalkan. Komunis ditumpukan perhatian pada ladang getah dan lombong. Eh? Menjadi sasaran. Mengganggu kehidupan seharian rakyat menderita nyawa diancam kebat fokus kebat kesan kesan komunisme darurat dah ada kan aman palestin apa you ingat aman palestin Quinto resolution. Okay. Ini adalah aman Palestin. Membantu rakyat Palestin secara kolektif, sistematik dan berterusan. Kolektif, sistematik dan berterusan. Menyalurkan bantuan kebajikan, memberi sumbangan ha, melalui sumbangan orang ramai, memastikan hak dan keadilan rakyat Palestin eh, hak dan keadilan rakyat Palestin mendapat perhatian dan pembelaan. Hmm. Ada dalam buku teks. Gambar ni ada dalam buku teks. Anyone? No, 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 no. Okay. Eh? Bukan sistem Ali. Yes. Kavinesh, Suruhan Jaya Raid. Okay, Suruhan Jaya Raid. Tapi buku teks awak dah tak ada lagi eh, Suruhan Jaya Raid. Dia katakan Suruhan Jaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Suruhan Jaya perlembagaan persekutuan tanah Melayu. Ha. Abang kakak awak belajar Suruhanjaya Reid. You belajar Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Okey, dipengerusikan oleh Lord Reid. Sebab itu Suruhanjaya itu dinamakan Suruhanjaya Reid. Lord Reid. Okey, ini adalah wakilnya, ahli-ahlinya. Sir William Averginings, Sir William McHale Okey? Uh, B Malik dan Hakim Abdul Hamid. Okey. Mereka telah meminta cadangan daripada semua penduduk di tanah Melayu. Eh? Pembentukan perlembagaan persekutuan. Menerima memorandum bertulis daripada semua pihak jiwa, NGO, NGO, ahli perseorang perseorangan, persatuan-persatuan dan sebagainya. Meneliti kedudukan perlembagaan bagi negeri dalam persekutuan. Negeri-negeri dalam persekutuan Tanah Melayu, dari Perlis sampailah ke Johor, meneliti kedudukan perlembagaan. Mengadakan persidangan bagi membincangkan pelbagai isu. Mereka telah mengkaji, mereka telah membuat laporan, serta memberi cadangan dalam membentuk perlembagaan dalam membentuk perlembagaan okey hmm tu so, tadi lima orang passport size sekarang full size foto siapa ni Suruhanjaya Ha? Kabinet pertama? No. Kobol. Kobol. Suruhanjaya Kobol. Ingat kelas, saya sengaja letakkan dua gambar ni. Suruhanjaya Raid. Suruhanjaya Kobol. Eh? Ha? Suruhanjaya Raid dan Suruhanjaya Kobol. Okey. Suruhanjaya Kobol, kalau tadi Suruhanjaya Raid, pengurusinya ialah Lord Raid, ini Kobol. Nampak tak? Suruhanjaya ni atas nama orang yang di, yang mempengurusikan tu. Eh? Orang yang pengurusikan. Okay. Yang pengurusikan adalah Lord Kobol. Anggotanya ialah Sir Anthony Abel, Sir David Weatherstone, Muhammad Ghazali Shafi dan Wong Paul Ni. Okey, Wang Pau Ni anggotanya. Okey, mereka telah memberi kajian mereka telah membuat referendum. There is two referendum in our history. Ada dua referendum. apabila pembentukan Malaysia ni ada dua referendum. Satu adalah referendum ni pungutan suara kelas. Satu adalah referendum yang dilajangkan dilakukan di Singapura. Sama juga two third two third two third. Dia referendum. Satu lagi adalah referendum di uh, Sabah Sarawak, Brunei. Okay. Suruhanjaya Cobalt. Mereka telah membuat penghutang suara dan mendapati dua per 3 menyokong pembentukan Malaysia. Mengesyorkan Perlembagaan 1957 ini dijadikan asas bermaksud kita dah, dah ada satu perlembagaan eh, berdasarkan Suruhanjaya Raid, Raid Commission kita telah membentuk Perlembagaan 1957. Sebelum merdeka kita sudah ada perlembagaan sebab syarat kemerdekaan adalah kita perlu ada perlembagaan baru kerajaan British boleh bagi kita kemerdekaan. Jadi kita dah ada 1957 kita dah ada perlembagaan. Eh kita dah ada undang-undang Malaysia Malaya. Jadi sekarang mereka mencadangkan kalau nak membentuk Malaysia undang-undang persekutuan Tanah Melayu 1957 ini perlu dijadikan sebagai asas dalam menggubal perlembagaan persekutuan yang baru ataupun bagi negara yang bakal bergelar Malaysia. 57 Persekutuan Tanah Melayu, Malaya. 63 Malaysia. So, Suruhanjaya ini mencadangkan kuasa autonomi dan jaminan khas kepada Sarawak dan Sabah. Autonomi eh. They got their own power, Otonomi. Sarawak dan Sabah. Okay. Apa dia? Power mereka tidak boleh dipindah atau dibatalkan oleh kerajaan persekutuan. Kuasa autonomi mereka tidak boleh dipindah atau dibatalkan oleh kerajaan persekutuan. Siapa? Patutnya kelas eh bila beri macam ni you kena berebut bersuara katakan nama jangan bagi saya nama yang kedua Tengku Abdul Rahman saya tak nak yang pertama Okey Konfrontasi Presiden Soekarno tadi saya dah katakan ni penting kita ada rundingan rundingan beberapa rundingan rundingan Jakarta eh, rundingan Manila kita ada rundingan Bangkok rundingan Bangkok yang telah membawa kepada penamatan konfrontasi ini. Kita ada beberapa rundingan. Dan ada satu perkara penting dalam menjalankan, meneliti rundingan-rundingan konfrontasi ini. Ha? Anda mungkin mendengar perkataan mafilindo. Mafilindo. Apa itu mafilindo? Malaysia, Filipina, Indonesia. Mafilindo. Lahir sewaktu inilah. Eh? Ha? bila rundingan diadakan di Bangkok, di Tokyo, Manila, Bangkok dan akhirnya penamatan. Okey, Indonesia menjalankan Ganyang Malaysia. Ganyang. Boycott, boycott. Ganyang, boycott Malaysia. Eh, Indonesia. Tun Dr. Ismail. Masa inilah kita telah ada wakil Tun Dr. Ismail menganggutai Majlis Keselamatan PBB Pertuan Bangsa-Bangsa Bersatu membuat aduan tentang konfrontasi ini. Eh, Membuat aduan. Tun Abdul Razak mewakili Malaysia. Adam Malik mewakili Indonesia. Eh, membuat perjanjian, menandatangani perjanjian persetujuan normalisasi hubungan Indonesia, Malaysia. Jangan pelik kelas ha, eh, bila awak jumpa perkataan-perkataan ni dalam peperiksaan nanti, dalam kotak stimuli. Ha, dia letak persetujuan normalisasi hubungan Indonesia-Malaysia. Eh, eh, macam tak pernah dengar je. Tak ada kelas. Ha, eh. dalam buku teks jelas perkataan ini. Sebab tu saya bol. Eh. normalisasi hubungan. Normalisasi hubungan maksud kita jadikan hubungan Malaysia-Indonesia sebagai sedia kala, normal. Jadi kita tahu bila dengar normalisasi, kita tahu, oh ini ada tentang permusuhan yang berlaku antara Malaysia dan Indonesia. Kerana Indonesia salah faham tentang pembentukan Malaysia. Indonesia menuduh Malaysia sebagai negara neo-colonialism. Neo-colonialism. Neo, neo. Ha? New. English, new. Neo. -ha? Latin, neo. Ha? Neo-colonialism. Dia menuduh kita, kita menjadi ha? kolonial negara kolonial moden dijajah melalui ekonomi dan sebagainya. Okey. Siapa? Okey. Lambatlah kelas eh. Charles Wainerbrook. Beliau adalah Charles Wainerbrook terlibat dengan penyerahan Sarawak kepada British Perlembagaan 1941. Apa maksud Perlembagaan 1941? Janji Charles Brooke kepada penduduk dan pemimpin Sarawak sebelum Perang Dunia Pertama. Eh, sebelum Perang, maaf, maaf, sebelum Perang Dunia Kedua. Okey. Sepatutnya mengikut ha mengikut Charles Wyner Brooke Sarawak sepatutnya diserahkan kepada pemimpin-pemimpin Sarawak tapi disebabkan bankrupsi dan aa, kerugian akibat Perang Dunia Kedua, maka Charles Brooke terpaksa menyerahkannya kepada British aa, dan mendapatkan sedikit pampasan habuan daripada British. Nah, yang membawa kepada aa, inilah yang membawa kepada aa, penentangan penentangan penyerahan Sarawak kepada British. Okey. Okay, nampak tak ini? Ha? MSCC. Malaysia Solidarity Consultative Committee. Ha? Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia. Berhati-hatilah dengan ini. Tujuannya adalah meyakinkan penduduk Sarawak, Sabah tentang pembentukan Malaysia menyediakan ruang perbincangan bagi mendapatkan kata sepakat terhadap pembentukan Malaysia mengumpulkan pandangan tentang pembentukan Malaysia, menyebarkan maklumat berkaitan dengan Malaysia, memupuk aktiviti penghebahan dan mempercepat pembentukan Malaysia. Aktiviti penghebahan seperti mendedahkan perkembangan kemajuan dalam bidang pentadbiran serta projek pembangunan di Persekutuan Tanah Melayu. Okay. Yang tujuan penubuhan ini boleh jadi stimulus atau boleh jadi jawapan pilihan 1, 2, 3 dan 4. Okay. JSKMM, Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia. Yang ini tak tahu tak payah duduk perperiksaan untuk tahun ini lah kelas. Cepatlah. Okey. Penentangan Malayan Union. Okey. Alright. Yang ini toko ini, Malayan ni kita akan bincang panjang lebar nanti. Toko ni, Jos Rizal. Good. Very good. Okey, berhati-hati dengan Jos Rizal, Filipina, Myanmar, Thailand, Filipina, Myanmar, ha, atau Burma. Filipina, Burma, Thailand. Eh, ha? Wajib kelas eh Filipina. Jos Rizal. Bila sebut Jos Rizal, bila sebut Filipina you kena tahu nama Bonifacio. Emilio Aguinaldo. You kena tahu. Okey? Ha, ini tahap satu, tahap dua. Gerakan propaganda, propaganda. Menyebar luaskan idea. Jos Rizal ni menuntut Supaya Filipina dijadikan sebagai sebahagian daripada wilayah Spanyol, menuntut agar bangsa Filipina ini diberi hak yang sama seperti rakyat Spanyol. Jose Rizal juga menuntut atau mendesak kerajaan Spanyol melakukan perubahan politik, ekonomi, sosial di Filipina beliau menubuhkan Liga Filipina. Kenal? Kenal? Okey. Sibyl Katigesu atau Katigasu. Sibyl Katigesu. Gambar ni ada dalam buku teks awak kelas eh? Ada sekolah yang keluarkan soalan ni dalam uh, percubaan soalan sukto. Okey, Sibyl Katigesu merupakan jururawat membantu gerila anti Jepun di Perak. Suaminya adalah doktor. Dr. Abden Clement. Okay. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Klinik. Dr. Abden Clement, klinik. Memiliki klinik bantuan perubatan kepada gerila anti Jepun. Memberikan bantuan perubatan. Mereka ni menyembunyikan radio. Disimpan. Okay. Berkongsi maklumat daripada siaran radio British kepada gerila anti Jepun. Eh, mereka memberitahu perkembangan-perkembangan. Okey. Ditangkap oleh tentera Jepun. Suaminya telah seksa dan dibunuh. Eh, and civil Karthigesu diselamatkan ke England. Hmm. Tak kenal? Tak kenal? Okey. Abdul Rahman Talib. Andai. Okey. Abdul Rahman Talib. Penting kelas. Laporan Rahman Talib. Menyemak dan mengukuhkan pernyataan. Eh? Mengukuh, mengukuhkan Pernyataan jawatan, jawatan kuasa pelajaran 1956. Okay, laporan ini menjadi asas penggubalan Akta Pelajaran 1961 dan penyemakan dasar pendidikan kebangsaan. Okay, menjadi teras sistem pendidikan kebangsaan untuk memupuk perpaduan. Ha, kajian beliau inilah yang telah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dan menggalakkan kurikulum yang sama berorientasikan negara kita mewujudkan perasaan cinta akan negara. Ini intipati kajian laporan Rahman Talib ataupun dikenali sebagai laporan kadar keciciran. Keciciran eh? pelajaran. Okay. Kadar keciciran pelajaran. Ini confirm you tak tahu. Kadang-kadang kita anggap satu perkataan atau satu ayat gambar ni tak berapa kita lihat kelas eh ni keluar dalam soalan adjektif. Saya dah beritahu awal-awal tadi semua gambar yang saya ambil adalah daripada soalan-soalan adjektif -soalan yang keluar di seluruh Malaysia dalam peperiksaan-peperiksaan no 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 percubaan. Bukan Lee Kuan Yew Kan saya cakap kita tahu. Sekali pandang saya tengok pun tak kenal. Tan Malaka. Ini adalah Tan Malaka. Pemimpin komunis Indonesia. Kenapa ber ha penting dalam menyebarkan berusaha menyebarkan idea komunisme di tanah Melayu? Gagal kerana apa? Mereka gagal, kegagalan Parti Komunis Indonesia menguasai Pulau, Pulau Jawa, mengembangkan sayapnya di tanah Melayu. Alimin, ingat Alimin. Kalau gambar ni tak keluar, keluar gambar Alimin. Buku teks awak ada dua-dua gambar. Alimin dan Tan Malaka. Rakan dia. Ha? Tapi aktiviti mereka, aktiviti mereka tidak mendapat sambutan kerana bagi rakyat di Tanah Melayu, komunisme adalah keganasan. Keganasan. Jadi kita tak sokong dia. Confirm semua tahu. Confirm mungkin sebahagian besar daripada pelajar ini jumpa dalam soalan objektif. Percubaan. Telaga batu. Inskripsi telaga batu. Upacara persetiaan antara pemerintah. Antara pemerintah dengan diperintah pemerintah dengan diperintah bila saya bercakap tentang pemerintah dan diperintah eh you kena tahu kelas eh peranan sultan peranan pembesar peranan sultan dan peranan pembesar pemerintah peranan rakyat peranan hamba diperintah bila saya bercakap tentang inskripsi telaga batu You perlu tahu tentang pemerintah dan diperintah. Dan you juga perlu tahu tentang wadat. Wadat. Antara sang sapurba. Sang sapurba dengan demang lebar daun. Demang lebar daun. Wadat. Wadat. Pemerintah. Diperintah. Berhati-hati kelas, kan? Eh? Stukto. Objektif. Hmm. Dua gambar. Okay. Dua-dua berkaitan dengan komunis. Kawasan hitam dan kawasan putih. Objektif kelas. Eh? Hitam, komunis masih aktif. Putih, bebas daripada kawalan komunis. Okay. Melaka, Terengganu, Kedah, Perlis dan Negeri Sembilan diiktiraf sebagai kawasan putih. Gambar kedua kelas. Ini penting. Yang ini penting. Struktur. Very good. Ini Rundingan baling. Eh, Jangan kata tahu. Eh? Rundingan baling. Okey. Pada 28 Disember 55. Tunku Abdul Rahman, Tuntan Cheng Lok, David Marshall. Ini bahagian kerajaan. Eh? Ha, kerajaan. Membubarkan, mereka telah meminta, Tunku Abdul Rahman telah meminta Untuk membubarkan PKM syarat lah perjumpaan Membubarkan PKM Meminta PKM meletakkan senjata Dan meminta ahli-ahli PKM menyerah diri Manakala wakil-wakil PKM pula terdiri daripada Chin Peng Chen Tian dan Rashid Maidi tuntutan mereka. Okay, komunis atau PKM menuntut peletakan senjata dan penyerahan diri akan dibuat atau hanya akan dibuat seandainya PKM diiktiraf sebagai sebuah parti politik yang sah. Jadi dah beza eh. Tunggu Abdul Rahman kata bubarkan PKM. Letak senjata serah diri. PKM kata benda ni hanya akan terjadi sekiranya dia minta satu je. PKM diiktiraf sebagai parti politik yang sah. Eh? Tidak mencapai kata sepakat dan pertemuan ini gagal. Eh? Kerana Tunku Abdul Rahman enggan dengan permintaan Chin Peng. Gagal. Okey. Ni tadi siapa yang jawab kabinet pertama? you kena tahu eh. Berdasarkan model Westminster. Westminster ni you kena tahu. Tadi saya cakap, revolusi keagungan mengembalikan kuasa parlimen. Ha ni kaitanlah. Ha demokrasi mengikut parti parlimen. Veto. Ah ha, perkataan ni veto kuasa yang penuh pada diberikan kepada negara tertentu saja eh lima negara. Peranan kabinet pertama kelas Ha, ada lima peranan. Tolong ingat lima peranan ni. Bincangkan isu keselamatan dalam negeri dan pertahanan. Meminta kuasa veto pesuruh jaya tinggi dibatalkan. Ini kabinet pertama selepas kita merdeka. Ha? Ha, mereka minta pesuruh jaya tinggi dibatalkan. Tak payah dah pesuruh jaya tinggi. Mengurangkan kuasa pentadbiran British. Bagaimana? meminta pegawai-pegawai British keluar daripada negara dan tempat-tempat tersebut digantikan dengan pemimpin-pemimpin tempatan terutamanya Bumi Putra, orang Melayu. Menyambung sistem yang diguna pakai dalam majlis mesyuarat persekutuan yang berasaskan model Westminster. Sampai sekarang kita ada model Westminster. Membincangkan soal kewangan dan keperluan orang tempatan dalam perkhidmatan awam. Ha, kewangan dan keperluan orang tempatan. Model kitalah sebab dalam pilihan raya 1955, kita telah berjanji dalam manifesto, kita katakan membentuk kerajaan berdasarkan acuan negara kita sendiri. Jadi kita nak gantikan pegawai barat dengan pegawai tempatan lah. Okey. Ini tadi, bab-bab penting. Soalan-soalan yang agak penting. Eh? You lihatlah kelas ciri-ciri negara bangsa. Raja X, rakyat Y. Ha, ini sebagai panduan je. Saya pinjam daripada kawan saya yang lain. Okey, sebagai renungan saja. Ditanya X dan Y. Jangan risau kelas. Ha? Dia boleh jadi soalan yang mudah untuk tahun macam ni. Mudah sangat. Ha? tahu, raja, wilayah pengaruh, undang-undang. Lagi dua apa kelas untuk alam Melayu? Ciri-ciri. Alam Melayu empat. Kesultanan Melayu Melaka lagi dua apa? Kesan ini Alam Melayu empat. Kesan Melayu Melaka, Melaka tambah dua eh. Ha, tambah lagi dua. Kedaulatan dan alat kebesaran. Kedaulatan dan okey, lambang eh. Lambang-lambang kebesaran. Nafiri, keris, eh, payung, cap moho dan sebagainya. Okey. Mengapakah kedudukan raja dan rakyat penting? Raja dan rakyat baru saya beritahu. Mengapa dia penting? Eh, dalam kerajaan alam Melayu. Tulislah kelas eh, bila ada Roman 1, Roman 2. Tujuan saya paparkan ni bukan nak bincang soalan ni kelas eh, teknik. Iaitu bila ada Roman satu, dan Roman 2. Ada Roman, you boleh tulis macam tadi. Wilayah pengaruh, undang-undang. Just perasa. Bila tak ada Roman, soalan B. Mengapakah kedudukan raja dan rakyat penting dalam kerajaan alam Melayu? Tak ada Roman. Garis, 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 garis. You tulis dalam ayat yang lengkap. Kedudukan raja dan rakyat sangat penting dalam kerajaan alam Melayu. Ambil daripada soalan. Ambil daripada soalan. Pangkal ayatnya. Eh? kerajaan alam Melayu kerana raja adalah tonggak utama kerajaan dan dibantu oleh pembesar. Baginda dibantu oleh pembesar. Rakyat perlu setia dan rakyat tidak menderhaka kepada raja. Kerana apa? Anyone? Mengapa rakyat tidak menderhaka kepada raja? Ada satu lagi tato, markah di situ. Satu ditimpa tulang. Ya, yeah, exactly. Takut ditimpa tulah. Eh, ah, eh? you dapat markah kelas eh? Markah. Okay. You boleh harapkan kelas eh? Saya doakan bab 1 tingkatan 4. Jangan ada eh? pengecualian dalam empat-empat empat tajuk tingkatan 4 kelas. Jangan ada pengecualian. Bab 1 tingkatan 4 give full swing. Give full swing. Okay, ada empat tajuk. Full swing. Okay. Hmm. Jangan tulis dalam bentuk point form plus. Eh? Kita tengok dua eh. Teknik dan tengok beberapa perkara. Ciri-ciri undang-undang dalam kerajaan alam Melayu. Eh? Undang-undang dalam kerajaan alam Melayu. Memastikan apa? Kesejahteraan. Memastikan kesejahteraan. Terpakai seluruh wilayah. Eh, terpakai seluruh wilayah. Panduan dalam pentadbiran. Eh, Kutara Manawa. Ingat Kutara Manawa di mana? Anyone? Ingat Kutara Manawa? Kerajaan Majapahit. Majapahit. Eh, Kutara Manawa, Kerajaan Majapahit. Inilah undang-undang. Eh? sebab dia ciri sendiri bangsa. Dalam undang-undang, awak akan lihat ini. Kutara Manawa. Okay. So, bila you tulis macam tu, you akan dapat separuh markah. Okay. Tulislah lengkap undang-undang yang dilaksanakan. Tujuannya adalah ciri yang ha, dilaksanakan bagi memastikan kesejahteraan sebuah kerajaan. Undang-undang tersebut terpakai di seluruh wilayah pengaruh dan menjadi panduan dalam pentadbiran kerajaan. Kerajaan Majapahit mengamalkan undang-undang Kutara Manawa. Ini terus daripada buku teks. Eh. Hmm. Nasionalisme. Idea nasionalisme tidak sama antara negara dengan negara zaman negara yang lain dengan zaman dengan negara dengan zaman kerana Idea tersebut berkait rapat dengan pengalaman sejarah dan pengaruh sekeliling seperti keturunan agama, bahasa dan adat Sam. Apakah maksud nasionalisme? Yang atas ni stimulus. Jangan takut bila ada idea macam ni lah dia cakap yang bukan-bukan tak ada. Jangan takut. Eh? Ha, kita tulis bermaksud perasaan cinta mendalam terhadap bangsa dan negara. Perasaan cinta akan negara dan bangsa pun boleh. Perasaan cinta akan negara dan bangsa. Okay, nasismu juga diertikan sebagai semangat kebangsaan yang menjelaskan sikap dan pendekatan dengan perjuangan menentang penjajahan. Sikap, sikap menjelaskan sikap. Eh? semangat kebangsaan menentang penjajahan juga bermaksud gerakan untuk mencapai kebebasan politik ekonomi sosial kebebasan pes kebebasan pes dan penguasaan asing Okey semangat nasionalisme perlu diterapkan dalam ke dalam kalangan warga negara Malaysia. Eh, dalam kalangan warga negara Malaysia. Kebat, kebat. Pada pendapat anda, apakah kesan sekiranya warga negara Malaysia tidak mempunyai semangat nasionalisme? Eh, kelas, kita tulis Malaysia tidak mempunyai semangat nasionalisme Keharmonian negara terjejas harmoni positif pun kita gunakan harmoni apakah kebaikan ha ada adanya semangat nasionalisma rakyat hidup harmoni apa akan berlaku sekiranya tiada semangat nasionalisma rakyat tidak harmoni nampak eh negara akan terjejas dan kedaulatan politik negara tidak stabil kalau bersatu politik negara berstabil, sangat stabil. Kalau tidak bersatu, politik negara tidak stabil. Kalau bersatu, perpaduan dalam kalangan rakyat semakin kukuh, erat, silaturahim. Kalau kita tidak bersatu, <coughs> kalau tiada apa nama semangat nasionalisme. Okey, akan ah, ah, rakyat akan berpecah belah seperti apa bersatu teguh bercerai robo rakyat akan bercerai dan negara akan robo tulislah rakyat akan bercerai tidak bersatu padu ini menyebabkan negara ah, keutuhan dan pembangunan negara robo ke okay, berpecah belah serta mereka akan hilang jati diri yalah negara tak bersatu mana ada jati diri sebagai anak bangsa rakyat juga akan mudah terpengaruh dengan anasir luar. Ini akan membawa kepada penguasaan negara oleh kuasa-kuasa asing. Penjajahan secara tidak langsung akan berlaku. Jangan tulis eh. Ha, jangan kalau lihat ni kelas eh. Harmoni politik stabil perpaduan jati diri anasir luar. Okey. Oh, nampak tak yang merah tepi sana? TDR tidak relevan kerana tidak menjawab kehendak soalan. Ha disembah setahun sekali memegang jawatan dasar ini mana ada dalam buku teks? Tak ada. Buku teks pun tak ada. Dia tanya bezakan sistem pemerintahan beraja pada zaman Sultan Melayu Melaka dengan sistem pemerintahan beraja yang diamalkan Malaysia pada hari ini. So kita bagi markah ha, sistem raja berkuasa mutlak segala titah perintah baginda itu menjadi undang-undang mutlak. Manakala di Malaysia sekarang mengamalkan sistem raja berperlembagaan. Raja berperlembagaan bermaksud perlembagaan mengatasi kuasa raja. Selain itu zaman Melaka dulu raja dibantu oleh pembesar empat lipatan. Sebaliknya zaman sekarang pentadbiran dijalankan oleh jemaah menteri kabinet kabinet dulu ada pembesar empat lipatan golongan pemerintah empat lipatan sultan bendahara temenggung laksamana ha empat nanti ada lapan ada enam belas ada tiga puluh dua ini sistem ini dipanggil empat lipat lipat lipatan empat lapan enam belas tiga puluh dua Ha? jawatan jawapan yang bawah tu kita tak terima. Kita tak ambil, kita tak anggap itu sebagai jawapan sebab tak menjawab kehendak soalan. Okey. Hmm. Awak oh, nampak tak tadi? Eh, ha? soalan dalam objektif gambar. Dia boleh jadi soalan suto. Gambar di bawah berkaitan dengan satu peristiwa penting dia tak sebut pun peristiwa. Yang berlaku sebelum Tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Wakil X. Wakil Y. Kalau you tak kenal gambar tadi. Tadi cikgu tunjuk. Ada beberapa pelajar je jawab. Yang lain menyok je. Tak jawab pun. Ha, kalau tak kenal gambar. You tak tahu apa peristiwa. Apakah yang anda lihat dalam gambar di atas. Jangan tulis. Ha? Ada tiga orang duduk. Ha? Ada gelas. Ada cerik. Jangan tulis macam tu. Tak ada markah. Ha? Ha. So you tulis. Rundingan Baling 1955. Tak ada tahun pun tak apalah. Rundingan Baling dapat markah. Dalam gambar ni saya melihat apa yang dipanggil rundingan Baling. Eh, ha? kalau dia tulis Baling tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab dia merujuk kepada tempat atau satu perbuatan Baling, Baling Batu. Okey. Rundingan antara wakil kerajaan dengan wakil PKM. Bolehlah wakil kerajaan dengan wakil PKM Saya sudah sebut Parti Komunis Malaya Berhati-hati ikhlas eh? Bila tulis jawapan Siapa yang terlibat dalam Rundingan di atas ha, Nampak tak? Rundingan ini melibatkan Terjawab dalam menggunakan ayat Yang lengkap. Melibatkan Parti Komunis Malaya, PKM Nampak tak? PKM terletak dalam Kurungan. Lepas ni kita tak payah Tulis Parti Komunis Malaya Parti Komunis Malaya Sekali tulis penuh dalam kurungan letak singkatan, seterusnya terus gunakan singkatan je. Eh, diterima. Kerajaan wakili oleh Tunku Abdul Rahman, Putra al haj tak ada nama penuh pun tak apa. Eh, Tunku Abdul Rahman, cukup. Tan Cheng Lok dan David Marshall. Tata tulis Marshall dengan betul tak apa. Marsal, S-A-L. Eh, dengar bunyi macam Marsal, okey kita terima. Manakala PKM diwakili oleh Chi Peng, Chen Tian, eh dan Rashid Maidin. Jangan tulis Rashid Talu, Ahmad Rashid Talu. Eh, itu revolusi penulisan. Yang ini Rashid Maidin, Tomnis. Okey. Eh? apa yang dituntut? Tadi saya dah cakap kelas eh. Ah menuntut supaya PKM dibubarkan, senjata diserahkan ahlinya menyerah diri. Chin Peng satu saja. Semua ni boleh dilakukan apabila PKM diiktiraf sebagai parti politik yang sah. That's all. Take care. Terangkan proses pilihan raya Majlis Perundangan Persetuan 1955. Baru tadi saya beritahu. Kemenangan 1955 ada ni adalah disebabkan oleh memorandum. Memorandum. Memorandum pilihan raya yang kuat. Eh? proses pilihan raya bermula. Nampak tak kelas? Dengan penubuhan suruhan jaya penentuan sempadan kawasan. Eh? Satu markah. Dan berjaya membentuk 52 kawasan pilihan raya. 52 kawasan pilihan raya. Eh, sebab itu dia telah memenangi 51 daripada 52 yang kerusi yang telah dipertandingkan parti perikatan. Setelah itu, rang undang-undang diluluskan, undang-undang pilihan raya diluluskan. Nombor tiga, tiga markah. Membaligi membolehkan pilihan raya diadakan pada Ogos 1954. Setelah situ, setelah itu diadakan pendaftaran pengundi. Empat tak? penubuhan Suruhanjaya sempadan, ha? Suruhanjaya penentuan sempadan, 52 kawasan. Okey, undang-undang pilihan raya diluluskan, diadakan pendaftaran pengundi, markah yang kelima, penamaan calon, nomination, nomination, penamaan calon, diadakan diikuti dengan kempen pilihan raya selama 45 hari. Pelajar Johor you akan nampak semua ni. Eh? mulai 21 hari bulan Mac, eh, 21 hari bulan nanti. Selepas mesyuarat mungkin diumumkan segala-galanya. Semua yang awak nampak sini dia akan umumkan. Pelajar lain boleh mengikuti perkembangan pilihan raya di negeri Johor. Pilihan raya DUN, Dewan Undangan Negeri. Semua ni ada. Kempen selama 45 hari tapi untuk dia boleh keluar kelas eh, kalau soalan ni keluar, dia boleh tanya eh, bagaimanakah dia akan kaitkan pilihan raya ini kempen pilihan raya ini dengan apa nama pandemic covid 19 19 apakah cadangan anda wajarkah kempen pilihan raya dijalankan dan sebagainya apakah eh kita kenakan hukuman berat kepada calon yang bertanding atau ketua-ketua parti apabila mereka melanggar sop dan sebagainya okey okey ada kempen, markah ke-6, markah ke-7. Hari mengundi diadakan. Ha, misalnya, Negeri Johor, 12 hari bulan Mac. Hari mengundi. Selepas itu, itu markah ke-7. Markah yang ke-8. Peti undi dibawa ke pusat pengiraan. Ini dululah, ini 55. Sekarang, dia kira di, di pusat-pusat mengundi. Ha, sudah kira, baru dihantar segala-galanya ke pusat. Markah yang ke-8 untuk proses pengiraan undi, akhir sekali pengumuman keputusan pilihan raya dibuat. Proses ini kelas. Eh? Dalam buku teks, jelas one by one. Okey. Awak nampak tak bawah ni? Bawah kotak ni. Skema perincian markah. Eh? Ha. Wait, I got that. Apa? cikgu kalau tulis berlaku penjajahan semula boleh tak penjajahan semula sorry eh saya baru lihat penjajahan semula untuk apa eh Durga Dewi can you repeat your question I'll answer okey syarat menjadi calon sampel satu eh okey empat markah ah syarat menjadi calon dalam pilihan raya Okay, calon mestilah rakyat tanah Melayu. Calon berumur lebih 21 tahun. Menetap di tanah Melayu dalam tempoh 12 bulan sebelum hari penamaan calon. Satu tahun lah. Mereka juga mesti tahu bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Mahir dalam subjek bahasa Melayu. That's all. Eh? Nak tambah? Boleh tambah tinggal di Persekutuan Tanah Melayu dalam tempoh enam bulan. Orang nampak tak yang ini? Ayatnya panjang, kemas dan cantik. Eh? Janganlah tulis. Mesti akil balik. Tak ada. Eh? Selesai mengundi, mereka akan dicalit dengan dak dakwat kekal warna anisme sekarang. Dakwat sekarang. Yang ini adalah pilihan raya tersebut, 1955. Mana ada dakwat? Sejauh manakah pilihan raya penting dalam sistem demokrasi di negara kita? Penting kerana wakilnya yang berintegriti, memilih pemimpin yang punya jati diri, menggunakan hak mereka. Ha? Menggunakan, sekejap kelas, eh? Ha? sekejap je. Sekejap je. Ha? Boleh? Eh? Ha? Satu jam setengah kelas, eh? Ha? nak kawal dua tahun, nak bagi awak semua, saya cuba sedaya upaya saya. Eh? Ha? Ha, menggunakan hak mereka untuk menentukan tampuk pemerintahan, peluang yang adil kepada rakyat, mengambil bahagian dalam politik tempatan, eh? Ha? mendidik pemimpin agar bertanggungjawab. Sepatutnya lah kelas. Eh? Ha? Sepatutnya mendidik. Eh? Ha? Pilihan raya ini mendidik. Kita lahirkan pemimpin yang berkaliber. Pemimpin yang tidak ada kes yang pemimpin yang tidak makan rasuah. Eh, pemimpin yang cinta akan tanah air. Pemimpin yang berkhidmat untuk rakyat. Demi rakyat, demi negara, demi bangsa. Eh, kita sepatutnya lah. Tapi sekarang tepuk dada tanya selera. Mendidik pemimpin. Okay? Apabila diberikan mandat oleh rakyat. Sekaligus menjamin pemerintahan yang adil pemimpin adil, pemerintahan adil. Ra. Lah. Eh? Dengan itu, setiap individu akan dilindungi keduduk kedudukannya. Ya. Yeah. Eh? Justru amalan demokrasi diamalkan dengan baik. Eh? So, awak nampak tak? Integriti, jati diri, hak tampuk pemerintahan, peluang yang adil, eh, mengambil bahagian dalam pilihan raya, bertanggungjawab, rakyat bertanggungjawab, pemimpin bertanggungjawab, rakyat dan negara dilindungi, amalan menjadi ini yang menjadi amalan demokrasi. Eh? Bukti pilihan raya ini adalah bukti bahawa negara kita adalah negara demokrasi. Okay. Banyaklah kelas. Eh? Saya ada banyak slide. So macam mana? Eh? <laughs> Okey, perang dunia kelas. Eh. Ini perang dunia pertama. Eh. So, berhati-hati dengan tajuk-tajuk ini. Okey, kedaulatan. Ini sampel-sampel soalan yang saya perlu bincang. Eh. Tapi tak sempat kelas. Eh. Saya pun terus bercakap saja. Eh. Jelaskan maksud kedaulatan. Renungilah soalan-soalan ini. Jelaskan maksud kedaulatan. Prinsip kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu. Kedaulatan negara. Tanggungjawab bersama. Eh. Kebat. Okay, Jelaskan ciri-ciri tradisional perlembagaan persekutuan? Ciri-ciri moden perlembagaan persekutuan? Eh? Ah, memantapkan lagi, memantapkan lagi proses kemajuan negara. Perlembagaan persekutuan penting sebagai simbol kedaulatan negara. Berikan pendapat anda. Eh? Ah, sebagai simbol. Bila kita bincang pembentukan Malaysia, idea penggabungan yang dikemukakan oleh Dr. Burhanuddin Al-Almi. Ha, Burhanuddin Al-Almi. Ha, ini dicapkan sebagai pemimpin berhaluan kiri. Ha, Tunku Abdul ataupun ada lagi pemimpin berhaluan kiri. Ha, eh, Ahmad Bostamam. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Mengapakah kerajaan British menyokong pembentukan Malaysia? Ha, ada udang di sebalik batu. Kedaulatan negara tanggungjawab bersama. Seorang kebat. Eh boleh keluar soalan kebat Okey, dasar pembangunan nasional, satu lagi. Eh, objektifnya. Pembangunan uh, nasional, bagaimanakah objektif dapat dicapai? Soalan kebat lagi. Eh, dasar kena serampang dua mata. Eh, bagaimanakah DB berjaya meningkatkan taraf hidup masyarakat? Eh, meningkatkan peluang pekerjaan, memberi bantuan melalui agensi-agensi kerajaan eh, memajukan kawasan luar bandar, menyediakan kemudahan infrastruktur, prasarana dipertingkatkan. Cuba lihatlah kelas. Eh. Semua jawapan-jawapan yang mudah. Tengok, lihat kiri kanan. Mikirkan kampung halaman kita. Tempat tinggal kita. Semua kita dapat banyak perkara. Semua ni adalah eh, meningkatkan pendapatan rakyat dengan harapan eh, kemiskinan dapat dikikis, dihilangkan, dihapuskan daripada negara kita. Tiada pengemis, tiada rakyat yang miskin. Ha. Okay. Dasar luar negara. Jelaskan faktor yang mempengaruhi dasar luar negara. Nampak tak kelas? Sebut je lima ni dapat markah kelas. Dasar luar negara ditentukan, faktor yang menentukan dasar luar negara adalah eh, ikatan sejarah. Dah. Seterusnya, Eh faktor keperluan nasional menjadi faktor penting yang mempengaruhi dasar luar negara. Dan eh, seterusnya peranan kepimpinan juga menentukan atau mempengaruhi dasar penentuan dasar luar negara. Dan akhir sekali persekitaran luar turut menjadi faktor yang mempengaruhi dasar luar pembentukan dasar luar negara. Eh tapi di sini ada jelaskan bila macam ni empat, awak dapat atau lima, lima markah. Awak jelaskan sekurang-kurangnya satu atau dua kelas. Eh, dan kelas-kelas saya yang yang lain, eh? kalau ada masa, saya boleh tunjuk kelas. Kita kuasai dua faktor dengan penuh. Ini satu lagi tips. Kuasai dua faktor dengan penuh. Faktor huraian contoh. Tiga markah. Faktor huraian contoh. Lagi tiga markah. You akan dapat enam markah. Eh? Ha? nampak tak peristiwa Lahad Datu? Pengganas Sulu. Bagaimanakah Malaysia menangani dasar luar? Ini semualah kelas. Okay? Saya bagi peluang sedikit untuk ajukan soalan. Boleh tanya kelas. Cikgu boleh tunjuk slide. Yang, yang slide yang terakhir itu. Slide yang terakhir? Ah, ya. soalan saja kelas. Sekejap, eh. Lagi? Lagi? Selain tunjukkan slide, Ini yang terakhir, saya tak bincang tadi. Ha? Soalan ni, cabaran pembentukan Malaysia. Tragedi berdasarkan tragedi 13 Mei 1969. Jaga kelas eh. Ha? Okey. Yang ini, boy. Uh, ah, yeah, ya cikgu. Okay, cukup? cikgu. Yeah, ya, cukup cikgu. Terima right. kasih. Selain daripada itu, for soalan AC 8 markah if we were to write four faktor and four huraian will we get full mark or must we add contoh as an well? only lah. you ada empat faktor empat huraian wah empat kali empat kali dua tu faktor huraian faktor huraian so lapan markah dah cukup not necessary ha dia ada faktor huraian contoh tiga membawa tiga markah atau faktor huraian faktor huraian faktor huraian dan faktor huraian 4 kali 2 8 markah. Soalan lagi. Kelas, jangan risau kelas eh, jangan risau. Yang ini tulis macam ini ke? Eh, ada tempat ah, eh? ada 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 Aa, ada orang dia, dia ganggu awak dengan katakan Tulislah inferen eh? Inferen ini itu Jangan risau kelas eh? You tulis apa yang diajarkan oleh cikgu awak dalam kelas Cikgu awak adalah orang hebat dalam sekolah okay? Dengar pada mereka Dan apa yang awak ingat You tulis Sejarah ini makinnya sangat prihatin dengan pelajar Dengan calon Pemeriksa-pemeriksa eh? di luar sana Dia memastikan dia cari jalan bagaimana nak memberi markah bukan menolak markah kita tak tolak markah lah. jangan risau kecuali tulis dalam point form how to prepare exam prepare for exam sejarah selain daripada hafal kalau you hafal pelajar kalau you hafal you penat tau berapa banyak faktor 20 bab 20 bab sekarang saya tunjuk pun tadi dah 8 Ah ha? 8 campur 2 tinggal 4 dah 10. Campur pendudukan Jepun, darurat dah 12. Berapa banyak faktor kita nak hafal? Tak boleh. Yang penting to prepare now is too late but from early you kena faham setiap tajuk, apa kehendak bab tersebut. Ah, ha? you kena menyelami, you kena menghayati peristiwa sejarah tersebut. Baru you faham oh, peristiwa macam ni, macam ni, macam ni. Ah, ha? ingat kelas dia kertas satu misalnya. Saya ambil contoh kertas satu. Kertas satu misalnya. Okey. Soalan satu sampai soalan dua puluh adalah tingkatan empat. Bermaksud ratio untuk satu bab adalah dua soalan. Sepuluh kali dua, dua puluh. Satu bab, dua soalan. Kalau saya kata bab lapan, itu adalah soalan yang ke enam belas. You tahu. Eh? So soalan... 21 sampai 40 adalah tingkatan 5. Jadi dan biasanya lah kelas eh, ha? so, hampir 90% soalan SPM yang pernah keluar sehingga 2020 ni eh, ha? dia tak lompat bab kelas. Dia adalah urutan bab 1, bab 2, bab 3, bab 4 dan sebagainya sampai bab 10. Eh, ha? bab 1 sampai bab 10 tingkatan 4, tingkatan 5. So kalau you tahu urutan peristiwa mengikut tema yang ditunjukkan oleh buku teks awak, pergi ke soalan, you tahu kalau soalan 40, dia adalah bab 10, tingkatan 5. Jadi you tahu tajuk, you tahu kandungannya, you dah boleh guess jawapan kertas satu itu hampir 60 hingga 70 peratus. Sebab awak tahu tajuknya, awak tahu kandungan ceritanya. Eh? To prepare. But last minute now, you don't need to worry about it for answering your question. Okay, banyakkan latihan latihan saya yakin semua sekolah dah terima model YAPIM ah modul YAPIM ataupun set-set modul jawapan ataupun tumpukan perhatian terhadap soalan-soalan percubaan yang dikeluarkan oleh guru-guru hebat di luar sana di seluruh Malaysia jawab soalan-soalan percubaan anda kon confirm boleh dapat A+. Jangan risau. Percaya kelas. Dengan penuh yakin saya beritahu. Cuba jawab dan lihat semua soalan percubaan negeri-negeri. Okay, lain selain daripada sekolah awak, cuba lihat. Ha, di situ ada banyak info untuk awak prepare for your SPM. Okay, kalau kita salah eja toko British, tidak apakah? Memang tak boleh kata tidak apa, saya tak boleh kata salah eja tu tak apalah, boleh, tak ada. Tapi pastikan bunyinya dekat 90%. Sir Harold McMichael. Ha? Sir Harold McMichael. You tulis Sir Harold, ha? Ah, McMichael, ah ha, boleh terima ejaan salah. Ha? Sir Harold Michael, boleh terima. Tak ada masalah. Awak dah dekat. Jangan risau. Nama orang putih itu, kita tahu, pelajar tahu namanya mungkin hadapi masalah ejaan. Tak apa. Tapi janganlah jauh sangat. eh Ha, Aaron McMichael, you tulis Michael Jackson. ah ha? memang tak dapat lah tu ha? ha? Boleh. Ejaan, satu dua ejaan salah. Ha? bunyinya dah dekat dengan nama orang itu. Kita terima. Ha? asalkan tokoh Malaysia dieja dengan betul atau dua-dua mesti dieja dengan betul. Eh, tidak semestinya lah kelas eh. Ah, tapi kita galakkan pelajar kalau boleh tulis nama itu dengan seberapa dekat yang boleh. Kalau Toko Malaysia you nak buat salah, Sorry lah kelas eh. Ah, cikgu tak maafkan awak. Kita rakyat Malaysia. Kita kena tahu nama toko, eh. Tapi ah, exam tension mungkin you tersilap, silap eja ah, ejaan tak apa. Asalkan 90% dekat you dapat markah. Okey. Lagi. Okey, kalau tak ada uh, saya minta maaf kelas uh, eh, kerana terlanjur masa. Eh, memang nak sukarlah saya eh, nak habiskan dalam masa satu jam setengah. Eh, lagi banyak saya ingin kongsi tapi masa tidak mengizinkan. So sekali lagi saya merakamkan jutaan terima kasih kepada pengurusan Sri Morgan Centre Malaysia. Ha, terutamanya rakan-rakan saya di Johor kerana memberikan saya peluang bersama dengan anda dan saya doakan ha, agar semua calon yang bersama dengan cikgu pada hari ini mendapat kejayaan yang cemerlang, ha, gemilang dalam SPM 2021 terutamanya bagi subjek ha, sejarah 1249. Okey kelas, semoga anda berjaya. Sekian, terima kasih dan kita jumpa lagi. Thank you, thank you. sir. Thank, thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you.